Come on, take down, take down. Jangan takut. Ingat, set up dengan jab. Terus take down. Bila dah masuk penumbuk, terus clinch, take down. Senang je. Work it, work it. Come on. Eh, tak nampak pun takedown saya, guys. Mana dia? Zai, kau tak dapat nak kejar. Jangan tengok aku, tengok dia. Kalau kau tak dapat lakukan, pergi pada takedown. Jatuhkan dia. Apa yang kau berdua takut ni? Masuk, masuk, masuk. Come on, guys. Ingat, tak nak kena tumbuk sepak. Clinch. Jangan aiming pada leher. Pergi pada double leg takedown. Lupa ke? Terus je. Kena clinch je. Peduli kalau dia tumbuk. Come on, come on, come on. Work it. Come on! Eh, kan dia take down semua ni? Yes! Yes! Double leg take down! Think, guys, how to use it.